First step untuk makeup, kita kena pakai moisturizer. Selalunya orang tanya, kalau saya kulit berminyak kena pakai moisturizer juga ke? Kena pakai. Sebabnya bila pakai moisturizer, kulit awak akan kurang pengeluaran minyak. Lepas tu kita pakailah primer. Bila kita pakai primer, kita punya makeup akan ada tempat untuk dia grip. So makeup tu akan tahan lebih lama compare to bila dia just grip dekat kulit sahaja. Untuk sesiapa yang nak kemaskan kening, boleh juga guna brow pomade. Untuk kening, I guna produk jenis powder. Bila pakai powder, kita punya kening akan nampak lebih lembut. Untuk foundation, I campur 2 jenis. Tapi I lupa pula nak tekan button record. Untuk conceal under eyes, I suka pakai concealer daripada NARS sebab dia sangat-sangat sesuai untuk bawah mata yang banyak wrinkle. I just letak concealer tu dekat hujung-hujung mata je nak bagi efek macam lift up macam tu. I tak letak banyak-banyak dah bawah mata sebab nanti I punya wrinkles tu akan jadi lagi obvious. Tambah sikit concealer dekat highest points, dagu, hidung, atas brow, and then pipi. So yang ni semua akan buat muka you nampak lagi youthful and also bagi nampak kecil sikit lah. Extra step, kalau nak nampak lagi kush, okay, boleh buat macam ni. Tapi kalau orang tu dah kurus ataupun dia pakai tudung putih, selalunya I tak buat lah sebab nanti satu, dia akan nampak terlampau kurus, nombor dua, muka dia akan nampak hitam. Okay, kita dah sampai part blusher tanam. Untuk video ni, I guna jenis liquid. So, I letak dulu kat tangan I and then I ratakan dia. Baru I sapu dekat pipi. Sapu belah atas-atas sikit. Lagi atas, lagi nampak muda. Oh, tu. Blusher tanam ni actually optional. Tapi I suka pakai kat klien I sebab satu, blusher tu tahan lagi lama. Nombor dua, bila I top up dengan blusher jenis powder, dia punya sapuan tu nampak lagi smooth and nampak effortless. Ada tak siapa-siapa kat sini lepas pakai makeup lama-lama dia rasa macam makeup dia tu hilang lah, bawah mata jadi hitam lah. Tu tandanya kena pakai loose powder. Okay, so loose powder ni dia akan set makeup daripada bergerak. Okay, disclaimer, I'm not trying to do baking under my eyes, tapi actually I just letak atas-atas tu je powder tu so that nanti I pakai eyeshadow dia tak terabur sampai bawah. I suka buat eyeshadow jenis contouring. I tak buat sangat lah jenis layering gradient macam tu. So untuk contouring teknik, selalu I akan pilih satu warna eyeshadow as my base. Colournya lembut-lembut je. Lepas tu I akan pilih colour gelap sikit, letak dekat eye crease. Lepas tu I letak lah colour shimmer-shimmer sikit kat tengah mata tu, kat tepi-tepi mata belah sana. Kalau I nak mata nampak lagi define, I akan tambah sikit warna gelap kat hujung-hujung mata. Paling penting jangan lupa blend. Lastly, I pakai bulu mata, eyeliner and mascara off camera. I tambah bronzer sikit sebab I rasa muka I putih sangat, nampak pucat. So I tambah bagi dia nampak macam hidup sikit. This eye makeup makes my eyes look so big. So I need to tone down my blush. Tak nak lah at the same time ada dua benda jadi main character tau. So kita pilih satu je. Next kita guna powder highlighter. Lepas tu I suka dab-dab dengan jari I so that dia nampak natural je. Lipstick pula I pilih colour nude pink. Lastly I guna setting spray untuk lock my makeup. Dah siap. Hope you guys are happy with the video. Bye!